Hello friends, welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ini Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Lina nak buat hari ini ayam masak kicap manis. Yes, memang manis and then memang sedap pun untuk makan bersama dengan nasi biryani, nasi tomato, nasi all kind of nasi lah. Even white rice also very nice. And then bahan-bahan dia pun simple je. So sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video. Kalau ada apa-apa pertanyaan, jangan lupa untuk komen below. Sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan ya. Okey kawan-kawan, di sini Lina ambil setengah ekor ayam. Okey, ayam ni Lina marinate dengan sedikit serbuk kunyit dan juga sedikit garam. Kita kena goreng dulu ayam ni ya. Goreng tu janganlah goreng terlalu garing, goreng separuh masak dah cukup. And then kita kena masukkan pineapple. Pineapple ni lebih kurang setengah cup ataupun 1/4 cawan lah. It's up to y'all. Kalau nak tambah, kalau anda suka pineapple boleh tambahkan. And then Lina nak masukkan kismis 2 tablespoon and then 1 tablespoon gula. Okey, gula tu depends, gula perang pun boleh, gula putih pun boleh. And then daun pandan yang disimpul, air asam jawa lebih kurang 2 tablespoon. And then yang ni bahan-bahan untuk kisar ya. Di sini Lina ambil 6 tangkai cili kering and then bawang merah yang besar 1, halia 1.5 inch size halia dan juga 2 ulas bawang putih. Okey, bahan-bahan ini kita kena kisar. Kalau anda nak masukkan lengkuas pun boleh. Okey, di sini Lina tak masukkan lengkuas. And then kita kena masukkan kicap pekat. Kicap pekat tu lebih kurang setengah tablespoon dah cukup dah. And then garam secukup rasa. Sekarang kita boleh goreng dulu ayam ya. Okey kawan-kawan, bila minyak dah panas, kita boleh start menggoreng ya. Okey kawan-kawan, sementara kita tunggu untuk ayam digoreng, kita boleh kisar bahan-bahan untuk dia punya sos ya. Okey kawan-kawan, sekarang Lina ambil sedikit minyak dari minyak yang kita goreng ayam tu, kena tumis bahan-bahan yang kita kisar ya. Okey kawan-kawan, kita masukkan daun pandan juga dalam bahan yang kita kisar. Then masukkan kismis sekali.
Okey kawan-kawan, tengok sini sambal kita dah sejak kan. Bila dia jadi garing macam ni, kita masukkan 2 tablespoon air asam jawa. Dan masukkan gula. Masukkan pineapple. Dan masukkan garam sedikit ya. Kita masukkan sedikit air, just sedikit. Dan kita masukkan sedikit kicap pekat yang hitam ya. Tak sampai 1 tablespoon. Dan kita masukkan ayam yang kita goreng. Okey, sekarang kita gaul sebati ya. Ayam tu mix well dengan kita punya sambal. Okay, kalau anda nak warna tu lagi terang, you all boleh masukkan kicap pekat tu lagi lah. Boleh tambahkan. Okay, kawan-kawan, kita rendahkan api. Kita biarkan sekejap ya. Ni rasakan. Kalau tak cukup garam, or manis, anda boleh tambahkan. Warna, kalau anda nak warna tu lagi gelap, boleh tambahkan kicap pekat ya. Okey kawan-kawan, tengok sini Lina dah gaul rata ayam dengan dia punya kuah. Ha, memang dia pekat tau, dia bukan cair. Kalau makan bersama dengan nasi biryani yang Lina cakap nasi tomato, wow, very nice tau. Memang dia, rasa dia masam manis. Okey, sebab kita masukkan pineapple dan juga raisins kan. Okey, so Lina harap kawan-kawan akan cubakan resipi ni kat rumah. Jangan tak cuba, memang sedap untuk makan. Jangan lupa untuk like and share this video. Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.